dalam soal dalam urusan dewan negara dan juga dewan rakyat itu tidak masalah. Ya. Walaupun semua perkara di akhirnya menteri yang kena bawa. Contohnya macam kalau kita nak bawa kelulusan parlimen, menteri yang kena bawa, speaker tak boleh bawa. Eh? Isu yang besar sekarang ni ialah bukan isu pasal kerajaan pada dasarnya setuju supaya ketua parlimen tu, ketua pentadbiran parlimen tu pada tidak diperlukan. Ya. Ini telah diputuskan dah 2-3 minggu yang lepas. Saya akan menyediakan kertasnya. Ya. Jadi kita mungkin balik-balik cara lama di mana sisa dewan rakyat itu menjadi ketua pentadbir. Tapi dalam hari itu kita tengok pula kalau untuk ketua parlimen mungkin speaker dewan negara lah. Terima kasih. Jadi maknanya Datuk Sri ada jawatan lagi tak dari jabatan Perdana Menteri yang menjaga parlimen? Menteri yang jaga parlimen ni sebenarnya perkara yang yang jaga parlimen dia urusannya yang lain. Parlimen sikit ya. Parlimen cuma menjawab usul-usul dan juga dan menjawab tentang progres di parlimen. Sebab speaker tak boleh jawab, yang boleh jawab cuma menteri, itu saja. Dia sebenarnya walaupun akta parlimen itu telah pun dimansuhkan pada tahun 1993 begitu, tetapi peranannya tidak berubah. Ya. Peranannya tidak berubah. Cuma pada masa tersebut dipikirkan bahawa pegawai-pegawai parlimen ini patut mempunyai ruang kenaikan pangkat yang lebih. Sebab mereka adalah perkhidmatan yang tertutup. Dan perkhidmatan parlimen itu pegawai-pegawainya boleh kita guna samalah dengan yang luar. Hal yang lain tidak ada masalah. Sebab apa? Memang urusan Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara itu diuruskan oleh setiausaha Dewan masing-masing yang diketuai oleh Speaker. Eh?